Oh. You kind of spoiled the B-roll. Oh well. So where are we right now, I think? Yeah, I see that. This is where the nuts are received after three of the processes. And here, as you can see, that when they receive the nut, it's not really in the best condition. It's straight up on the ground. So I think that's one of the few efficiencies that we have noticed here at HARAP4LM. Nice. But we'll be continuing on with the tour. Colonel. Palm oil. Kadet ni lebih kurang macam assistant ni, manager lah.
Sebab kadet ni dia akan training dalam tempoh 2 tahun. Kemudian dia akan terus serap kerja lah. Thank you, FELCRA. So hari ini pelajar-pelajar daripada UTP dapat menyelesaikan objektif mereka, iaitu untuk mengetahui proses bagaimana minyak sawit dihasilkan daripada permulaan hingga ke akhir. Terima kasihlah diucapkan kepada pelajar-pelajar kerana sudi hadir. Diharapkan tour ini dapat memberi manfaatlah kepada semua pihak yang terlibat dan dapat disebarkanlah kepada orang awam juga tentang kebaikan yang ada pada industri sawit ini. Terima kasih banyak. Dan saya ingin mengucapkanlah terima kasih sekali lagi. Di mana kalau ada kekurangan daripada pihak kami, saya mohon maaf. Dan diharapkan pada akan datang jika ada kesempatan, kita boleh berpeluang untuk buat sekali lagi lah. Untuk lawatan kilang sekali lagi. Bila-bila masa boleh datang untuk just call sajalah nanti. Kalau kata nanti siapa yang berminat untuk buat praktikal ke dekat sini, just buatlah permohonan je lah. Dan mewakili pihak UTP dan juga pasukan Harapam, kita ucapkan ribuan terima kasih kepada Encik Fauzan dan juga kepada pihak FELCRA. Dan kita ingin memberi satu token apresiasi kepada Encik dan pihak FELCRA dengan baju ini. Kita boleh terima kasih Encik. Terima kasih.